Oh, hai. Orang Melayu kita cakap, kalau pakai sunscreen, kulit jadi hitam. Sebab apa? Sebab korang hanya pakai sunscreen bila nak ke pantai ataupun nak ke pulau saja. Sebenarnya, kalau tak pakai sunscreen pun, kalau pergi pantai, pergi pulau, surely kulit akan jadi gelap. Sunscreen ni bukan kena pakai bila nak ke pantai ataupun ke pulau saja. Every day kena pakai setiap hari sebab cahaya matahari ada di mana-mana. So, kena pakai sunscreen yang ada SPF 50 protection dengan PA++ yang akan melindungi kulit kita daripada UVA dan UVB. Okay, ingat sunscreen bukan nak halang kulit kita daripada hitam. Kulit tetap akan hitam kalau korang kena cahaya matahari kat mana-mana. Okay, so make sure pakai sunscreen untuk melindungi kulit kita daripada cahaya yang berbahaya yang boleh menyebabkan kanser kulit dan yang boleh menyebabkan kerosakan kulit kita. So pakai sunscreen, enjoy life.